Hai, Assalamualaikum. Saya Shaheizy Sam. Seperti anda semua tahu, yang Sam ni seorang pelakon. Terlalu banyak sangat mulut-mulut bercakap yang Sam ni pandai mengayat. Mulut manis, comel, handsome, pandai bergaya. Yang selalu sangat Sam dengar bila orang cakap yang Sam ni versatile on screen. Hello. Korang tak tahu ke off screen pun Sam versatile? Sam lasak. Sam tahan lama. Sam tak ada expiry date tau. Dia tak pernah expired. Tapi yang paling penting, Sam boleh tolong korang menang RM100,000. Macam nak. Sam tolong free of charge, ikhlas daripada hati. Korang tak payah share dengan sesiapa pun duit tu. So kalau korang betul-betul nak, apa kata korang join Sam dalam Fueled by Fans, powered by PRIMAX. Untuk maklumat lanjut, korang boleh pergi ke www.like2save4.my. Macam, kita kasih bikin gempak lah.